Di mancok ay. Ay wece. Ah, mana kan jumpa. Remsak susukan sih kun, yang ini kita lupa blog video nah. Yang ini semang sekan cian semang blog video kun ingah mo. Dari mana ndak ada yang nangat sih kamu di sini nari batai jok. Tok. Nah tok. Susah nih. Biap, Baija, Lek, Ulem Nagar, Iskaro Hest, Ulem Nagar. Yang jadi sih nih, dal tadi kuma. Dari mana organizer de, organizer by Yuji Shira. Dari mana time de sih sabar jini, sih nih kolat sih nama. Dari mana nu price rangba dong ah. Ye, entry fee de, orang entry fee de, chat. Dari mana first price dah harus kuma, second price harus kuma, third price harus kuma. Nu cancellation A B dongja. Direct orang yang bisong, sak sah sah ini kau guna azab tam tam mo. Dari mungkin mandirangan ino tau dal sali bako laki dorang ko rak nak tas ini sem. Yang laki dorang ni tiki tera kau gusan. Dari mana pas face na hadus bunga sek inna hadus kulaci. Dari mana? Oh hadus bunga. Pas face hadus bunga. Dari mana second na hadus tam, third na hadus gini. Dari mana niam orang bawa macam boleh cukup ka? Demung mandirang di pangbacok mo. Mandirang di pangbacok cem di bacik itu tu jengah tau. Ni mata melawan finish kuat aku deh. Mana kadu ni medal deh pasco. Hah? Mana kadu ni mah? Kau kah? Ah tak ada bang, siapa dia lah? Yang pasong ay no. Si keno ngzo de part pong ay no. Pasong ngzo de. Nang ni man ko ba ko di man chok ay. Ay wat che. Ah man ka chupa. Cekaya. Nang ceki ko gak cek bisa. Gak cek bisa manja dan neng dia manja sudah. Yang dal ni biru. Nombor nama siapa tu? Kau hari nama dal mana yang membawa khusyuknya yang mana juga yang membawa nak? Nah, kita kan dulu, kita kan jangan semasa masa ni. Anu ni kan terus semar kau asyik dengan orang. Nombor nombor siapa yang pas pas ke mana ha? Ni nak kok? Tamu, dah belum mempunyai rumah? Siapa? Hendaknya awak nak cukup? Ni dekat. Baca sama ni cuma. Kain tangkap. Oh, tangkap mana deh? Aduk, aduk, kau ingat lah. Ah, jadi. Mesti kau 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 ingat lah. Aduk, mesti kau orang asal sana. Aduk, mesti kau orang ada nara. Mesti kau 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 ingat. Aduk, mesti kau kau ingat. Ya, nato korang. Kalang ini mah. Kalang jawa, kesan nama siapa? Kesan nama apa? Dia mesti besok. Hai, jangan. Hai. Anak mana? Danus.